Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And what's up guys, welcome back to my channel Wan Alif. Wan Alif berjasa untuk semua. Hari ni kita akan buat tutorial cara-cara untuk mendapatkan free myclub coin tanpa perlu membayar di PES 2020 mobile. Hadiah yang paling viral dekat luar negara, semua dah memang viral gila. Viral memang padu-padu lah. Okey, macam mana step dia? First, korang buka PES 2020 mobile. Next, korang tekan dekat tempat inbox, bukan inbox, surat ni. Kemudian pergi dekat vote for an EFP friendly finalist to get myclub coin. Dan apa ni? Sebenarnya, eFootball Pro PES Pro Evolution Soccer 2020 telah pun buat satu pertandingan di antara KAM 10 dan juga Azerbaijan, iaitu pemain-pemain PES lah. Mereka akan bertanding dengan menggunakan tim Manchester United dan juga Nantes. Jadi sempena korang mendownload ni ramai-ramai ni, ramai orang yang dah main PES. KONAMI telah pun buat satu penghargaan dengan bagi kita 100 koin secara percuma. Tapi nak dapat 100 tu bukan senang. Korang kena pilih elok-elok. Nak pilih apa? Okey, jadi mari saya terangkan dulu. Dia ada dua tim ni kan. Jadi KONAMI suruh korang undi salah satu tim ni dengan tekan dekat sini. Yes, tekan dekat sini. Dan korang boleh undi tim ni, dua-dua tim ni banyak kali. Tapi korang kena undi tepat sebelum pukul 12 esok, 12 hari bulan 4 2020. Stream dia korang boleh tengok dekat YouTube channel KONAMI sendiri. Dia akan live di situ. Okey, jadi apa reward dia? Reward dia, contoh kalau korang pilih Manchester United, dan Manchester United menang pertandingan tu, Manchester United korang akan dapat percuma 100 myclub coin. Dan ada banyak lagi hadiah dia. Kalau tim yang korang sokong tu menjaringkan gol pertama dalam match, korang akan dapat percuma 50 myclub coin. Yes. Kalau tim yang korang pilih berjaya jaringkan satu gol ataupun lebih, contoh, satu gol, korang akan dapat 50 myclub coin secara percuma. Kalau dia jaringkan 50 gol, 5 gol, 50 pula, korang akan dapat 100, 150, 150, ya banyaklah, 250 coin korang akan dapat secara percuma. Dan kalau tim yang korang pilih berjaya menjaringkan direct free kick gol daripada free kick terus, korang akan dapat percuma 50 myclub coin. Tetapi kalau tim korang kalah, korang tetap akan dapat myclub coin. Kalau mereka jaringkan di antara gol, kalau tim yang korang pilih kalah 5-1, yes, tapi dia ada satu gol. Dan korang akan dapat percuma 50 myclub coin per gol. Apa yang lumayan di hadiah ni? Contoh, korang berjaya, tim yang korang pilih berjaya menjaringkan gol. Oh, satu lagi. Gol daripada corner kick. Bukan terus daripada corner kick lah. Daripada corner kick. Akan juga turut mendapat 50 myclub coin. Contoh, apa yang lumayan dia? Contoh, korang dapat, tim yang korang pilih tu jaring direct free kick goal. First goal of the match. Lepas tu dah jaring satu gol dari situ. Korang dah dapat 150 myclub coin secara percuma. Ya, lepas tu tambah lagi korang menang 250. Apa tunggu lagi? Undi. Macam mana undi? Tekan dekat link ni. Saya akan sokong Manchester United contohnya. And then dia akan bawa korang terus kepada YouTube channel eFootball PES. Dan dia akan tunjuk highlight yang ni. Yes. Dan apa yang korang perlu buat? Korang duduk je kat sini. And then korang komen macam saya buat. 100 myclub coins, Manchester United ataupun Nantes win.
Yes, itu sahaja yang korang perlu buat. Itu sahaja. Korang tekan sekali tu bermakna korang dah undi sekali untuk kelab yang korang pilih. Senang je kan? Jadi, kalau korang nak dapat betul-betul myclub coin ni, korang buatlah. Kalau korang ada banyak account lah, korang boleh buat banyak kali. And then, itu saja video kali ni. Jangan lupa like dan juga subscribe kalau korang suka channel ni. Dan juga jangan lupa share supaya kawan-kawan korang yang main PES tu boleh juga dapat free myclub coin. Siapa tak nak menderma kan? Okay, itu sahaja untuk kali ini. Bye, I'm Alif. Keep calm and steady.